Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat dimsum ketam. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okey, ni kita nak tumbuk lada hitam deh. Kita kalau guna lada hitam, biji gini dia lagi kau, lagi sedap. Ni kita guna batang daun ketumbar. Daun dia tak payah ambil lah. Lepas tu kita ada bawang putih. Bahan-bahan ni kita nak tumbuk sampai dia hancur deh. Kalau tak si tumbuk, guna je pengisar kering tu. Cuma takut lada hitam tu tak hancur lah. Lepas tu kita masuk, kita tumbuk tadi ke dalam isi air kita cincang. Lepas tu masukkan sedikit sos tiram. Lepas tu masukkan garam, gula. Lepas tu kita nak pecahkan satu biji telur. Saya guna telur grade C ni. Lepas tu kita masukkan ni carrot. Carrot kita dah potong dadu. Saya guna dalam setengah batang carrot tu. Lepas tu kita nak gaul ke sebati lah. Kalau nak tambah daun sup, boleh juga daun sup, daun bawang deh, untuk bagi dia wangi. Kalau tak saya tambah, cukuplah sekadar gini ni je. Ni pun dah sangat-sangat sedap dah. Ya, iti dimsum kita ni. Lepas tu kita nak masukkan ni tepung jagung. Tepung jagung ni kita agak-agak lah deh. Sebab kita tak saya dia terlalu cair sangat. Macam nak sebati ke behe-behe. Air tu lah ni. Kita letak tepung jagung ni. Kita kacar eh. Kacar sebati gitu. Lepas tu ni behel kita nak buat dimsum ketan ni. Isi air kita dah buat kat ni. Lepas tu kita ada ketan ni. Ada air. Lepas tu ni kulit dimsum. Kulit dimsum ni saya beli siap dah dari Thailand lah ni. Ni kulit dia ni. Kalau nampak putih-putih tu dia bukan berkulak tu. Dia tepung dia. Dia letak tepung dia tak tak nak bagi melekat. Gitulah. Ni awak bolehlah ikut cara ni deh. Kalau di Malaysia ni orang panggil kulit dumpling deh, tapi dia warna putih. Thailand ni dia warna kuning gini. Lepas tu kita buatlah, awak buat macam saya tunjuk ni deh. Letak isi air tadi kita buat tadi. Kalau nak pekatkan sikit lagi pun boleh. Sebab saya rasa saya ni sedikit cair. Kalau boleh buat pekat sikit lagi deh. Tutup gitu. Dulu saya pernah ajar cara buat dimsum. Kalau siapa dia nak belajar buat kulit dimsum ni, nanti boleh tengok video tu deh, cara buat dimsum. Because gitulah. Boleh belajar lah cara nak buat kulit dia. Tapi kalau nak buat kulit dia tu, kena sabar sikit lah. Memang orang kata dia tepung ubi ke, dia macam melekat lah ke apa. Tu yang saya baik belilah, baik beli pada kita buat deh. Kalau beli pun saya beli dalam RM4 lebih je. Seketul besar tu. Ni dah siap belakang ni. Kita nak kukus. Saya alaskan dengan daun pisang deh, sebab saya takut melekat. Kalau tak si alaskan daun pisang, letak sedikit minyak lah pada pengukus kita tu, supaya bila kita kukus tu dia tak melekat. Lepas tu kita nak kukus lah dia ni. Kita kukus sampai masuk lah. Ataupun dalam 15 minit. Kita tengok agak masuk tu, bolehlah kita nak angkat deh. Ni nampak dah kecuk-kecuk gini dimsum kita ni. Dia dah masuk lah ni. Oh, panggil dimsum ketam. Ni kita nak makan dengan colek dia. Colek dia sedap, colek Thai. Nak makan dimsum ni. Biasa saya akan buat colek, tapi kita tak si buat, kita beli yuk siap dah gini. Tu. Kalau nak buat colek boleh tengok juga saya ajar belakang dah. Buat colek, buat dimsum tu deh. Boleh tengok, boleh carilah video tu. Tu makan dia memang sangat sedap. Kalau favorite tu boleh buatlah siapa dia suka makan ni. Ni deh. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.